berikut paparan-paparan utama malam ini. Jabatan Audit Negara tetap bentangkan laporan akhir pengauditan 1MDB bulan ini. Tiada berkompromi isu keselamatan negara dalam usaha tingkatkan jumlah pelancong Cina. Jawatan kuasa kira-kira wang negara PSC kesal dengan laporan tidak bertanggungjawab sebuah portal berita hari ini yang memetik sumber tidak bernama. Kononnya Jabatan Audit Negara gagal menepati tarikh pembentangan laporan akhir terhadap pengauditan 1MDB kepada jawatan kuasa itu Februari ini. Pengerusi PSC Datuk Hassan Arifin menegaskan laporan tidak berasas dan tidak bertanggungjawab itu jelas bertujuan untuk merosakkan reputasi dan kredibiliti PSC serta JAM yang sentiasa komited dalam melakukan pengauditan telus dan accountability. PSC menegaskan bahawa JAN akan tetap membentangkan laporan akhir terhadap pengauditan 1MDB pada Februari ini. Sehubungan itu, PSC meminta semua pihak supaya meyakini dan percaya terhadap jawatan kuasa tersebut yang terdiri daripada pelbagai parti termasuk Parti Pembangkang. Laporan PSC adalah berasaskan kepada maklumat yang benar dan tidak ada perkara yang harus dilindungi. PSC juga kesal dengan pihak Peguam Negara Switzerland yang memilih untuk memberi maklumat kepada media berhubung dengan 1MDB yang boleh menimbulkan banyak spekulasi dan tidak berasaskan kepada fakta yang tepat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak bukan antara individu yang disyaki dalam siasatan Switzerland terhadap dakwaan kononnya berlaku penyelewengan dana berkaitan 1MDB. Perkara ini dimaklumkan jurucakap pejabat Peguam Negara OAG Switzerland, Andre Marti, kepada Nikkei ASEAN Review. Sebelum ini, OAG mendedahkan ia mengesyaki bekas pegawai-pegawai Malaysia dan orang yang tidak dikenali terlibat dalam dakwaan penyelewengan dana 1MDB. Marti memberitahu Nikkei bahawa frasa orang yang tidak dikenali dalam undang-undang Switzerland bermakna terdapat syak yang munasabah bahawa satu kesalahan telah dilakukan tetapi mereka yang melakukan jenayah itu masih belum dikenal pasti. Dalam hari itu, Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom dan Utara Ireland, Dato' Ahmad Rasidi Hazizi mempertikai artikel yang diterbitkan akhbar Britain Financial Times menerusi laman webnya mengenai pencapaian Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Serangan akhbar itu katanya adalah tidak bertepatan, malah hanya mewujudkan gangguan yang tidak diperlukan Malaysia ketika ini. Artikel yang diterbitkan pada 27 Januari itu menurut Dato' Ahmad Rasidi ditulis tidak berdasarkan pencapaian sebenar Perdana Menteri yang telah menjayakan program transformasi ekonomi sejak 2010. Program berkenaan katanya telah meningkatkan pendapatan kasar negara sebanyak 47.7% dan mewujudkan 1.8 juta pekerjaan. Malaysia juga berjaya menurunkan lebih separuh kadar kemiskinan. Di peringkat global, hubungan Malaysia dengan China dan Amerika Syarikat juga berada di tahap lebih baik. Menurut Dato' Ahmad Rashidi lagi, semua dakwaan yang diterbitkan Financial Times mengenai 1MDB juga telah dijawab Perdana Menteri. Kerajaan akan memastikan aspek keselamatan tidak diambil mudah walaupun pengecualian visa diberikan kepada pelancong Cina yang hendak berkunjung ke Malaysia untuk kurang daripada 15 hari. Jaminan disuarakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi selepas melakukan lawatan kerja ke Pusat Sehenti Visa Malaysia di Beijing, China. Wartawan Hazel Desmond ada butirannya. Dianggarkan sekurang-kurangnya 10,000 visa Malaysia dikeluarkan di kesemua pusat sehenti permohonan visa di China. Ini termasuk pusat sehenti permohonan visa di Beijing ini yang menerima sekurang-kurangnya 2,000 permohonan visa setiap hari. Angka permohonan itu dijangka terus meningkat susulan keputusan kerajaan menarik lebih ramai pengunjung China ke Malaysia melalui pengecualian visa berkuat kuasa 1 Mac hingga Disember 2016. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, langkah keselamatan akan terus diperhalusi bersama kerajaan China agar pengecualian visa tidak disalahguna oleh sesetengah pelancong bagi tujuan tidak sihat seperti aktiviti keganasan dan jenayah rentas sempadan.
provided two main elements. Number one is suspect list is provided by Chinese authority to us, especially with the police and also with immigration. Number two is the biometric. The suspect list and biometric is their thumbprint. So that although some of them will change their name, or the document, travel document change, not only name, but also some other document. But thumbprint, nobody can change. Selain tempoh kunjungan tidak melebihi 15 hari, kerajaan menetapkan syarat permohonan perlu melalui agensi pelancongan bagi memudahkan pemantauan sehingga tamat tempoh kunjungan. Beliau berkata demikian kepada wartawan Malaysia selepas melawat dan meninjau proses sistem visa elektronik di Pusat Sehenti Visa Malaysia di Beijing, China. Lawatan sebahagian daripada rangka kerja 4 hari di Republik ini yang bermula semalam bertujuan mengukuhkan lagi hubungan dua hala di antara Kuala Lumpur dan Beijing. Ini merupakan lawatan kerja pertama Datuk Seri Ahmad Syed Hamidi ke Republik ini sebagai timbalan Perdana Menteri. Hazel Desmond melaporkan dari Beijing, China untuk TV1. Kemelut politik Kedah masih menjadi tanda tanya selepas 20 ahli Dewan Undangan Negeri ADUN BN dipanggil menghadap Jemaah Pemangku Sultan Kedah. Hari ini 15 ADUN Pembangkang pula dipanggil. Kesemua ADUN Pembangkang Kedah dalam pada itu mahu krisis politik di negeri itu diselesaikan melalui satu usul di Persidangan Dewan Undangan Negeri DUN. Ketua Penerangan PAS Kedah yang mewakili 15 ADUN Pakatan Pembangkang, Ahmad Yahya berkata jika kemelut itu melalui jalan buntu, maka pilihan terbaik ialah penyelesaian berasaskan peruntukan undang-undang tubuh kerajaan negeri Kedah. Kesemua ADUN pembangkang itu dipanggil menghadap Jemaah Pemangku Sultan Kedah di Alustar petang tadi. Dalam satu kenyataan selepas pertemuan itu, Pakatan Pembangkang mahu masalah kepimpinan utama Kerajaan Kedah diselesaikan segera kerana krisis yang berlarutan akan membantutkan urusan pentadbiran kerajaan negeri yang membawa kesan buruk kepada rakyat. Sementara itu, Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah Datuk Bakar Din dalam satu kenyataan kepada RTM menegaskan Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir masih Menteri Besar yang sah selagi tiada pengumuman rasmi mengenai pertukaran Menteri Besar dilakukan. Beliau mengulas kedudukan Datuk Seri Mukhris sebagai Menteri Besar Kedah ekoran pengumuman hampir kesemua ahli Dewan Undangan Negeri ADUN BN di Kedah yang hilang keyakinan terhadap kepimpinan Datuk Seri Mukhris. Polis Kedah sekali lagi menggesa rakyat negeri itu agar bertenang dan tidak mencetuskan sebarang provokasi sehingga membangkitkan suasana tegang yang boleh menyebabkan tindakan undang-undang diambil terhadap mereka. Ketua Polis Kedah Datuk Zamri Yahya percaya krisis kepimpinan politik di negeri itu tidak akan mengambil masa yang panjang. Polis menyeru orang ramai daripada kedua-dua belah pihak supaya bertenanglah. Jangan melakukan provokasi yang boleh mengundang kemarahan ataupun tindak balas pihak yang lagi satu tu. Kerana perkara ini sedang cuba diselesaikan dengan bijaksana dengan segera oleh pihak yang berkaitan. So saya minta mereka terbabit ini supaya dapat menenangkan ataupun meminta supporter mereka ataupun penyokong mereka bertenang supaya perkara dapat diselesaikan secara aman dan baiklah dengan segera. Beliau ditemui media selepas majlis pemakaian pangkat ASP kepada pegawai yang layak di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kedah di Alustar. Datuk Zamri menegaskan polis turut memantau laporan di laman sosial melalui unit siasatan khas Bukit Aman. Kementerian Kesihatan akan mengeluarkan garis panduan bagi mengawal dan pencegahan virus Zika dalam tempoh 48 jam. Pada masa sama, kementerian itu turut menasihatkan orang awam supaya mengelak daripada mengunjungi negara-negara yang sudah dijangkiti seperti negara di Amerika Selatan. Menurut menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, kedua-dua perkara penting bagi mengawal dan mencegah virus Zika daripada menular di negara ini. So, itu kalau virus sampai ke Malaysia, dia boleh merebak secara cepat. So, itu sebab kita dah bincang beberapa langkah macam mana kita boleh mengawal perkara ini
Tapi yang akan menjadi tumpuan utama ialah sama seperti denggi, iaitu kawalan pembiakan Aedes. Selain tiada simptom awal, virus Zika juga tidak menunjukkan sebarang kesan kepada pesakit yang dijangkitinya. Namun virus Zika amat berbahaya kerana nyamuk pembawa virus itu adalah nyamuk Aedes yang sememangnya wujud di negara ini. Datuk Seri Dr. S. Subramaniam ditemui media selepas bersama-sama Menteri Kejeraya Datuk Seri Fadilah Yusof merasmikan program kesedaran kalori di Hentian Rehat dan Rawat Seremban Arah Selatan. Program dengan slogan Kawal Kalori, Cegah Obesiti itu adalah kerjasama strategik antara Kementerian Kesihatan dan Kementerian Kejeraya. Maklumat mengenai kandungan kalori makanan dan minuman di setiap hentian rehat dan rawat akan dipaparkan di Variable Message System, VMS, oleh 27 syarikat konsesi leboraya yang mengendalikan 29 leboraya. Ia melibatkan 30 kawasan hentian rehat dan rawat RNR di seluruh negara. Polis menafikan dakwaan kononnya terdapat ancaman kumpulan pengganas Daesh di beberapa kawasan di Sabah seperti yang diviralkan melalui aplikasi WhatsApp semalam. Mesej itu meminta orang ramai agar tidak mengunjungi bandaraya kota Kinabalu kerana terdapat anggota polis yang ramai dan pergerakan aset kereta berperisai dari kem Lok Kawi bagi memantau keadaan keselamatan. Pesuruhjaya Polis Sabah Dato' Abdul Rashid Harun berkata, masyarakat diminta supaya tidak mempercayai laporan seumpama itu, sebaliknya perlu mendapat pengesahan rasmi daripada pihak berkuasa. Itu pergerakan biasa. Pergerakan biasa yang mana memang kita dari masa ke semasa memang ada pergerakan. Pulih-pulih nak buat apa sekatan jalan raya, nak buat point-point dekat hotspot. Memang kita perlu gerakkan anggota-anggota kita. Kan? Jadi jangan dengar rumus. Berhubung dengan balai polis ataupun IPD ataupun dengan mana-mana yang berhampiran, dia boleh dapatkan maklumat lah. Okey? Yang betul. Jangan dengar rumus. Eh? Kalau ada apa-apa perkara-perkara yang tak molek, kita akan beritahu sama pemberita. Okey? Untuk disiarkan. Tapi dapat daripada sumber yang betul. Jangan viral yang bukan-bukan. Dato' Abdul Rashid menyatakan demikian kepada media selepas melancarkan Op Selamat 2016, Rumah Selamat sampai ke destinasi sempena sambutan perayaan Tahun Baharu Cina yang bermula 1 sehingga 16 Februari ini di Buhaven Square, Penampang. Sementara itu, polis Johor meningkat pemantauan khususnya terhadap penyebaran maklumat berhubung ancaman militan Daesh di laman sosial menerusi satu pasukan khas bagi menyiasat jenayah cyber. Pasukan itu diketuai Ketua Siasatan Jenayah Komersial Johor ACP Mah Kai Bang dengan dibantu pasukan teknikal. Ketua Polis Johor Datuk Wan Ahmad Najmuddin Muhammad turut mengingatkan orang awam bahawa kepercayaan terhadap sesuatu isu yang dimuat turun tanpa usul periksa boleh menggugat keharmonian dan kestabilan negara. Selain itu, beliau meminta orang awam supaya menyalurkan maklumat mengenai ancaman militan itu kepada pihak polis. Some people, apa yang dia tulis di situ, kadang-kadang dia tak fikir the impact later on, implikasi kepada orang yang kan, rangkaian cyber sekarang ni. Susulan insiden murid tahun 1 maut selepas terjatuh ke dalam lubang kumbahan sekolah di Melaka semalam. Jabatan Pendidikan Negeri Melaka dan Pegawai Pendidikan Daerah diarah menyiasat dan membuat laporan berhubung insiden itu. Timbalan Menteri Pendidikan Dr. Chong Sing Hoon menegaskan pengurusan sekolah terbabit bakal berdepan tindakan sekiranya didapati tidak menepati piawaian keselamatan sewajarnya. Kita akan ambil tindakan supaya sekolah lebih lagi sensitif dan mengambil langkah-langkah untuk menjaga keselamatan murid-murid kita. Dan ini adalah satu accident yang tidak dapat dikawal. Walau bagaimanapun, kita mengambil berat terhadap insiden seperti ini. Mengingatkan. Right. Kita perlu mengingatkan lagi lah guru-guru kita untuk lebih menjaga anak-anak kita di sekolah.
Beliau ditemui media selepas menyampaikan anugerah Guru Muda Satu Malaysia GM1M di Ibu Negara. Semalam, Raja Nur Nazwa, Yariana Raja Muhammad Syahrul Nizam, murid tahun 1 Sekolah Rendah Agama Parit Penghulu Benting, Sungai Rambai, Melaka, meninggal dunia di tempat kejadian selepas terjatuh ke dalam lubang kumbahan yang dipenuhi air sedalam 3.6 meter di belakang sekolahnya. Anggota bomba terpaksa menyedut air lubang kumbahan tersebut sebelum masuk ke dalam tangki itu dan menemui mangsa dalam tempoh kurang seminit. Mangsa sebelum itu dilihat bermain bersama beberapa rakannya ketika waktu rehat kira-kira jam 4.45 petang apabila dikatakan terjatuh ke dalam lubang itu bersama seorang murid lelaki. Murid lelaki berkenaan bagaimanapun selamat. Keluarga wanita yang maut dipercayai terkena rejatan elektrik Jumaat lepas di Pantai Cahaya Bulan meminta polis menjalankan siasatan terperinci berhubung kematian mangsa. Ya, susulan keluarga mangsa mendakwa Nurul Izzati Cik Muhammad, 24 tahun, meninggal dunia dalam keadaan yang mencurigakan. Menurut bapa mangsa Cik Muhammad Ibrahim, ketika mengunjungi jenazah di rumah ibu angkatnya, mangsa didakwa berada dalam keadaan yang menyedihkan dan dihurungi semut. Keluarga mangsa turut meragui mengapa mangsa yang mengalami kecederaan serius tidak dibawa ke hospital atau klinik berdekatan dan menuntut pihak bertanggungjawab menjalankan siasatan terperinci berhubung punca kematian. Dia siasat tu dia kata ni bukit kih, no elektrik kih, bakar. Ada dia waktu kita bakar kita teruk, bakar dia teruk. Ha. Kita bakar dia tu, saya bakar. Ha. Asyik pada budak saya. Jadi apa harapan yang mak kepada pihak polis dan sebagainya? Kita ajak, pihak polis ambil tindak kek lah sewajarnya dengan apa dia buat tu. Sedih, kita sedih berita pergi. Kesok-kesok jenayah. Ngak lajek ke apa. Ngak mayak tak tudung ke apa. Anak yang kedua. Anak yang kedua. Siapa hati dia mewakili? Dalam kejadian jam 1 pagi Jumaat lalu, Nurul Izzati dikatakan terkena renjatan elektrik selepas terpijak wayar elektrik rosak di kedai telefon suaminya. Masalah banjir kilat yang sering berlaku di kawasan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang, LTAPP, dijangka dapat diatasi menerusi projek penguraian limpahan air. Projek bernilai kira-kira 1.5 juta ringgit itu membabitkan pembinaan saluran air khususnya pada bahagian hadapan lapangan terbang tersebut melalui pemasangan tangki takungan air, OSD. Projek OSD yang siap sepenuhnya Julai tahun lalu mampu menampung sehingga 500 kubik meter air atau tempoh 4 hari hujan secara berterusan. Menerusinya, air takungan itu akan dipam keluar ke laut yang terletak berhampiran lapangan terbang. So, masa sekarang pihak konsultan menjadikan apa kaedah tersebut sebagai jalan penyelesaian yang terbaiklah bagi membolehkan kadar air yang melimpah di jalan raya dapat dialirkan dengan segera. Sebab kalau tiada OSD tank, kita akan menunggu masa yang lebih lama bagi mengalirkan air ke kawasan-kawasan yang terutama sekali kawasan apa longkang besar. OSD merupakan sistem terbaik menyelesaikan masalah banjir kilat yang berlaku di LTAPP setiap kali hujan lebat. Sebuah lagi OSD akan dibina di bahagian dalam terminal LTAPP yang turut berdepan masalah sama. Kos untuk OSD kedua lebih rendah berbanding sedia ada berikutan saiznya yang lebih kecil dan mampu menampung sehingga 300 kubik meter pada dalam satu-satu masa. Pembinaan OSD kedua membabitkan kos RM700,000 dan dijangka siap suku ketiga tahun ini. Satu jawatan kuasa khas di tubuh Kementerian Pertahanan bagi memantau projek sakit dan bermasalah. Pada masa sama, pihak kementerian tidak teragak-agak untuk menyenarai hitam kontraktor terlibat. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, jawatan kuasa itu dipengerusikan Ketua Setiausaha Kementerian Datuk Seri Abdul Rahim Razi. Antara projek yang kerap didapati bermasalah ialah pembangunan perumahan anggota tentera.
Dia banyak-banyak perkara yang delay, kadang-kadang pekerja asing, kadang-kadang masalah tanah. Tetapi yang penting sekarang janji oleh pihak kontraktor nak siapkan sesuatu projek itu seperti yang telah dipanjangkan kepada kita tempoh hari, mesti ditunaikan. Ini perlu dilihat secara serius, kerana kalau projek ini tak siap, yang menjadi mangsa ahli-ahli anggota kita yang tidak berdosa. Datuk Seri Syamuddin ditemui selepas mengadakan lawatan mengejut ke projek baik pulih kuarters di rumah keluarga Angkatan Tentera Desa Tun Hussein On di Ibu Negara. Penyelenggaraan kuarters 160 pintu yang memakan belanja lebih RM10 juta itu sepatutnya selesai 8 Januari lalu, namun hanya siap 74.5% ketika ini. 1MDB belum pernah dihubungi mana-mana pihak berkuasa asing mengenai sebarang perkara berkaitan syarikat pelaburan strategik itu. Kenyataan itu dikeluarkan 1MDB sebagai merujuk kepada kenyataan pihak berkuasa Singapura semalam berhubung siasatan pengubahan wang haram dan kesalahan lain yang dilakukan di negara itu. 1MDB menegaskan syarikat itu kekal komited untuk bekerjasama sepenuhnya dengan mana-mana pihak berkuasa dan badan siasatan yang sah, tertakluk kepada nasihat daripada pihak berkuasa tempatan berkaitan dan mengikut protokol antarabangsa yang mentadbir perkara-perkara tersebut. Bursa Malaysia Berhad mencatatkan keuntungan selepas cukai dan kepentingan minoriti PATAMI sebanyak RM198.6 juta bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2015. Pendapatan operasi meningkat 3% menjadi RM487.7 juta, manakala pulangan ke atas ekuiti naik kepada 26% berbanding 25% sebelum ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Seri Tajuddin Adnan dalam satu kenyataan berkata, bursa berjaya mencatatkan prestasi kewangan yang kukuh meskipun berdepan dengan ketidaktentuan dan persekitaran ekonomi yang mencabar. Walaupun hasil perdagangan dalam pasaran sekuriti berkurangan disebabkan penyertaan dagangan yang lebih rendah oleh pelabur runcit dan institusi dalam negeri, pasaran derivatif menyaksikan peningkatan aktiviti. Purata nilai dagangan harian bagi pasaran security susut 3% menjadi RM1.99 bilion, manakala purata kontrak harian pasaran derivatif meningkat 12.8% menjadi 57,157 kontrak. Bursa Malaysia turut mencadangkan dividen akhir sebanyak 18 sen sesaham, menjadikan jumlah keseluruhan dividen bagi 2015 berjumlah 34.5 sen sesaham. Perjanjian Perkongsian Trans-Pacific TPPA membuka laluan yang lebih luas bagi industri halal negara. Menurut Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad, Malaysia berhasrat meluaskan pasaran halal tempatan ke negara-negara TPPA termasuk Australia dan New Zealand. Jelasnya permintaan yang kukuh bagi produk halal serta bilangan penduduk beragama Islam yang semakin meningkat akan melonjakkan lagi ekspor industri halal Malaysia. We hope that Malaysian exporters will be able to get better market access in some TPP countries. US has got a fairly sizable Muslim minority. The same is true in Canada, in Australia and New Zealand. So prospects for Malaysian exporters to sell the products in those countries will increase. Beliau berkata demikian pada sidang media pra-pelancaran Minggu Halal Dunia 2016. Dalam pada itu, Datuk Seri Mustafa memaklumkan pameran halal antarabangsa Malaysia 2016 dijangka mencatatkan peningkatan jualan sebanyak 3% berbanding rekod tahun lalu pada RM1.1 bilion. Daripada jumlah tersebut, RM655.5 juta dijana daripada pameran, manakala selebihnya sesi padanan perniagaan. Rundingan bagi cadangan penggabungan Malaysia Building Society Berhad MBSB dan Bank Muamalat Malaysia Berhad telah ditamatkan. Perkara itu diputuskan oleh MBSB, DRB Highcom Berhad dan Khazanah Nasional Berhad. Dalam makluman kepada Bursa Malaysia, MBSB berkata pihak-pihak yang terlibat tidak dapat mencapai persetujuan ke atas terma dan syarat cadangan penggabungan itu. Justru selepas beberapa siri perbincangan dan rundingan diadakan, pihak-pihak yang terlibat memutuskan untuk tidak meneruskan cadangan penggabungan berkenaan.
Malaysia sudah bersedia menggunakan getah untuk pembinaan jalan negeri sepanjang kira-kira 1,000 km bermula tahun ini. Menurut Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia LGM, Datuk Dr. Muhammad Akbar Mat Said, langkah ini akan membantu mengurangkan stok getah semasa dan menaikkan harga komoditi berkenaan. And we believe that we can initiate the constructions of road using natural rubber. Indeed, we have done that project at our station in Kota Tinggi. So now we are talking about looking into state roads, and also now we call it Jalan Ladang, NKA program. That was, that's right. So those are the area that we would like to venture and use our kaplan for the constructions. Negara pengeluar getah seperti Thailand, Indonesia dan Malaysia memutuskan untuk meningkatkan penggunaan getah dalam negara dan antara pilihannya membina jalan raya getah. Ketiga-tiga negara mengkaji kemungkinan menggunakan 300,000 tan getah asli untuk tempoh 5 hingga 10 tahun akan datang. Beliau ditemui dalam sidang media selepas perasmian bengkel getah khas untuk produk getah hijau. Gabungan Persatuan-Persatuan Pengguna Malaysia FOMCAL mencadangkan agar kerajaan mewajibkan semua peruncit untuk memaparkan harga seunit bagi setiap barangan yang dijual. Presidennya Dato' N. Marimutu berkata langkah ini dapat mengelakkan kekeliruan dalam kalangan pengguna sekaligus memberi gambaran jelas mengenai harga sebenar barangan yang dibeli. Dia beli buat mandatory. Bila you buat mandatory, semua orang terpaksa ikut. Dan seperti yang dalam bajet yang kita baru-baru yang PM umumkan pun, salah satu tekanan diberikan kepada penguatkuasaan oleh KPDNKK. Jadi ini menunjukkan peranan penguatkuasaan itu penting. Jadi dengan melalui mandatory, semua penyedia terpaksa mengikut. Jelasnya FOMCAL di bawah jawatan kuasa harga seunit nasional sudah mengadakan beberapa siri perbincangan dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan mengenai pelaksanaan langkah itu. Negara yang sudah melaksanakan harga seunit merangkumi Amerika Syarikat, United Kingdom, Kesatuan Eropah juga Jepun. Majlis Amanah Rakyat Mara berhasrat mewujudkan bank sendiri dalam masa terdekat. Penubuhan Bank Mara itu antara rancangan strategi yang bakal dilaksanakan menerusi pembentukan rangka tindakan baharu agensi itu yang dijangka dilancarkan bulan depan. Ketika ini perbincangan sedang dilakukan dengan bank negara mengenai penubuhan bank berkenaan. Perkara itu diumumkan Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ketika berucap di Kota Kinabalu sempena Majlis Solidariti Kegemilangan Mara Sabah. Penubuhan bank itu bakal memberi manfaat kepada usahawan bimbingan Mara terutama dari segi penyediaan dana dan pinjaman untuk membantu mereka memaju dan mengembangkan perniagaan. Rangka tindakan itu bakal dilancarkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak bersempena 50 tahun penubuhan Mara. Rangka tindakan baharu MARA diwujudkan dengan sasaran melahirkan lebih ramai usahawan Bumiputera berjaya selain pembaharuan untuk terus memartabatkan MARA sebagai agensi penting pembangunan sosioekonomi Bumiputera. Hadir sama Timbalan Ketua Menteri Sabah Datuk Yahya Hussein, Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah Datuk Radin Malih, Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian Sabah Datuk Bolkiah Ismail dan Ketua Pengarah MARA Datuk Ibrahim Ahmad. 21 jenis sukan disenarai ke dalam program podium. Tiada lagi nama Harimau Malaya untuk skuad bola sepak negara. Semuanya dalam segmen Sukan bersama Syarizam Awang sebentar lagi. Harimau Malaya kini digelar Harimau Malaysia. Tim Newenam, pengarah program podium.
Terima kasih Syahril dan Faratul. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Demi masa depan sukan yang lebih gemilang, Kementerian Belia dan Sukan KBS akhirnya melancarkan program podium secara rasmi. Dengan bajet RM75 juta, ia dilihat satu pelan pembangunan sukan jangka panjang terbaik untuk atlet terpilih dari 21 jenis sukan bermula tahun ini. Turut diumumkan pengarah program podium, Tim Newenam. Menangi pingat emas sulung negara di temasya Olimpik, terutamanya Olimpik Tokyo 2020. Program podium dilihat satu anjakan sukan negara. Pemilihan bekas pengurus projek Olimpik London dan pengarah prestasi sukan menembak Britain, Tim Newenam, dilihat bakal memacu perkembangan sukan ke tahap lebih tinggi. Sasaran kelompok 10 terbaik sukan Asia Jakarta Palembang 2018 dan sukan Commonwealth Gold Coast 2018. Podium turut mahu melahirkan 10 atlet yang mampu berada dalam senarai 6 terbaik dunia. Bagi we want to take this podium program. The team has a very impressive background. He's been involved as an athlete, as a coach, as an administrator. Dan dalam sesi temu duga, interview sessions, we felt that he had the right vision. Seramai 97 atlet dan 36 jurulatih yang meliputi 21 jenis sukan menyertai program podium. Sukan yang tersenarai adalah memanah, badminton, berbasikal, terjun, karate, para olahraga, pelayaran, sepak takraw, squash dan menembak. Pemilihan acara sukan dalam program podium siang tadi dilihat sedikit mengejutkan. Olahraga antara yang disisihkan, biarpun acara menembak dilihat gagal menyerlah. Apapun, bagi Ketua Jurulatih Olahraga Kebangsaan Zainal Abbas, pihaknya akan kembali berbincang dengan pengarah podium Tim Newenam untuk menyenaraikan beberapa atletnya. Walaupun rata-ratanya hanya sekadar menguasai pentas sukan C, Zainal tetap yakin dengan beberapa anak-anak buahnya yang berpotensi untuk menyumbangkan pingat buat negara di pentas lebih tinggi. Namun persatuan akan berjumpa dengan direktor ataupun pengarah bagi program Podium Malaysia ini untuk membincangkan tentang program-program bagi sukan olahraga, dan kami akan turut menyenaraikan ataupun menyarankan untuk beberapa orang atlet dibawa masuk ke dalam program podium inilah. Dan antara yang akan kami cadangkan ialah semestinya pemenang-pemenang pingat emas waktu di sukan C yang lalu. Hakimi Ismail merupakan pemegang rekod bagi acara lompat kijang dan memenangi pingat emas. Juga Nauraj Singh, dan kedua-dua mereka ini hampir layak ke sukan Olimpik di Rio. Di bawah program podium, seramai 11 atlet para olahraga kebangsaan turut disenaraikan. Antaranya atlet lontar peluru lelaki kategori F20, Muhammad Ziad Zulkifli. Zainal ditemui di Bukit Jalil selepas pelancaran program podium. Tiada lagi nama Harimau Malaya. Sebaliknya, Badan Induk Bola Sepak Malaysia FAM menetapkan nama diubah kepada Harimau Malaysia berkuat kuasa serta-merta. FAM juga tidak mahu nama skuad bola sepak negara menjadi isu besar sehingga menimbulkan rasa tidak puas hati pelbagai pihak. Presiden FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah melihat skuad bola sepak negara adalah milik seluruh rakyat Malaysia termasuk Sabah dan Sarawak. Penghujung Februari 2015, Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar pernah menyuarakan saranan supaya nama gelaran Harimau Malaysia digunapakai untuk merujuk kepada skuad kebangsaan berbanding Harimau Malaya yang seolah-olah seperti penyokong dari Sabah dan Sarawak tidak terlibat langsung. Dengan adanya nama baru, saya pemain, pasukan, jurulatih pun mesti ada semangat baru. Itu yang mustahak. Jangan hanya sekadar nama saja baru tapi semangat yang lama. Kita nak semangat berjaya di semua peringkat. Buat permulaan di peringkat ASEAN, kemudian mahu peringkat Asia. Itu saja. So, saya harap benar dalam masa terdekat ini pasukan kita akan dapat melonjak dan juga bereaksi dengan sebaik yang mungkin baru sesuai dengan nama yang baru ini. Gelaran Harimau Malaya telah pun digunakan lebih 50 tahun, di mana gelaran ini merujuk kepada penyerang kebangsaan era 40-an hingga 50-an, Allahyarham Abdullah Muhammad Don atau nama timbangannya Dolah Don. Nama Harimau Malaya diberikan oleh Presiden Indonesia ketika itu, Soekarno, susulan aksi lincahnya dalam satu perlawanan pada tahun 1953. Selaras dengan nama baharu, Tengku Abdullah mengharapkan satu sinar baharu diberikan oleh barisan skuad Dato' Ong Kim Sui, susulan kemerosotan prestasi tahun lalu. Bravo.
baru untuk. Dalam pada itu, Tengku Abdullah mahu perlantikan Datuk Ong Kim Sui dan Frank Benhad diterima secara positif oleh semua pihak. Dan kita harap Datuk Ong ini dapat tangkis segala apa anggapan-anggapan lah. Dan saya harap benar dia dapat menjana pasukan kita ke satu lagi peringkat yang lebih baik. Datuk Ong Kim Sui diumum sebagai ketua jurulatih menggantikan Dola Saleh awal tahun ini. Manakala Frank Bernhard dilantik untuk mengendalikan skuad projek bagi menghadapi Sukan SEA 2017 di Kuala Lumpur. Dengan pencenamaan sebagai Harimau Malaysia dah tentu akan memberi satu impak yang berlainan, dan saya harap pada tahun baru ini juga dengan jenama baru kita dapat merealisasikan semua impian terutama peminat-peminat kita untuk mencapai keputusan-keputusan yang lebih positif. Terdahulu, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah berkenan untuk hadir pada majlis pengenalan penaja dan pengumuman nama gelaran baharu skuad kebangsaan di Ibu Negara. Empat penaja meneruskan komitmen untuk terus berdiri bersama skuad kebangsaan, iaitu Telekom Malaysia TM selaku rakan utama, Bank Islam, Nike dan 100 Plus. FAM turut melancarkan peraduan mencipta logo Harimau Malaysia yang terbuka kepada semua warga negara Malaysia dengan hadiah wang tunai RM10,000 serta pengalaman bersama skuad kebangsaan pada kejohanan AFF Suzuki pada akhir tahun ini menanti pemenang. Tiga logo terpilih akan disenarai pendek untuk para peminat dan penyokong bola sepak negara melakukan undian secara online di laman sesawang rasmi FAM bagi memilih logo terbaik untuk dijadikan logo rasmi bagi Harimau Malaysia. Menjelang Liga Premier 12 Februari depan, rombakan besar-besaran dilakukan skuad UiTM FC biarpun sedar bakal berdepan tugas mencabar musim ini. Raja Isa Raja Akram Shah dipilih selaku jurulatih The Lions Troop. 9 pemain asal dikekalkan dan 4 pemain import dibawa masuk bagi memperkasakan pasukan. Walaupun sekadar mensasarkan untuk layak ke saingan Piala Malaysia, namun Presiden UiTM FC yang juga timbalan Naib Chancellor HEP, Profesor Datuk Dr. Abdullah Muhammad Said yakin dengan pasukan yang baru, The Lions Troop mampu pergi lebih jauh dan mendapat tempat dalam liga lebih tinggi. Kita harus ingat bahawa yang bersama dengan kita ni ialah yang kita anggap sebagai pemain-pemain yang memang dari segi teknikal dan taktikalnya memang berupaya. Jadi oleh kerana mereka ni di kalangan mahasiswa universiti, saya yakin mereka boleh mencipta kelainan. Dan seperti yang disebut oleh Yang Berkata Datuk Naib Chancellor tadi, bahawa pengalaman di tempat-tempat lain, bahkan di Malaysia, menunjukkan ada pasukan-pasukan yang rankingnya tidak begitu baik, tapi dalam keadaan tertentu boleh mengalahkan pasukan yang baik. Jadi kita harap angin yang dibawa oleh angin perubahan atau angin baru, yang harapan baru yang bagi Naib Chancellor akan kita pastikan bertiup sampai kepada semua pemain. Beliau berkata demikian selepas majlis memperkenalkan pemain dan jersey pasukan UiTM FC musim 2016 di Shah Alam. Majlis disempurnakan Naib Chancellor yang baru, Profesor Emeritus Datuk Dr. Hassan Said. UiTM yang bernaung di bawah projek kecemerlangan sukan PKS merupakan satu-satunya pasukan bola sepak yang diwakili pelajar IPT serta mendapat sokongan penuh Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia. Musim lepas, UiTM FC menamatkan saingan Liga Perdana di tangga ke-8 daripada 12 pasukan. The Lions Troops turut membuat perubahan dari segi kejurulatihan dengan membawa masuk pengendali baharu dari Indonesia, Raja Isa Raja Akram Shah, yang berpengalaman luas mengendalikan pasukan-pasukan negara Republik itu sejak 2007. Saya bermula dengan Persipura, PSM Makassar, selepas itu Persiram Raja Ampat, selepas itu saya ke PSMS Medan, dan terakhir saya di Persijap Jepara. Dan saya melalui pengalaman yang sangat berguna sebagai orang Malaysia yang paling lama menjadi jurulatih di Indonesia. Pengalaman itu sangat banyak membantu saya. Meskipun agak kurang popular di kalangan jurulatih tempatan sedia ada, Raja Isa hanya mempunyai satu sasaran, iaitu mahu membentuk pasukan yang mampu bersaing dengan pasukan handalan lain menggunakan segala pengalaman yang dimiliki.
saya tidak tidak tertekan untuk membuktikan kepada siapa-siapa kerana saya sudah bekerja di negara yang besar, di liga yang terbaik di Asia, 8 terbaik sebelum ini. Untuk saya lebih menumpukan bagaimana saya boleh membangun satu pasukan universiti yang dihormati, satu pasukan universiti yang boleh menjadi contoh untuk bola sepak negara ke depannya. Kapten pasukan Muhammad Khairul Akhyar Hussein menyatakan, sebagai pasukan bukan berstatus bintang tidak meletakkan beliau dan rakan sepasukan dengan sebarang tekanan. Malah memudahkan mereka mencapai keserasian di atas padang. Saya rasa bagi pendapat saya, UiTM boleh memberi saingan untuk musim baru walaupun kita dengan bajet yang lebih kurang, dengan player yang baru, dengan pemain jemputan yang apa yang tak sebaris bintang pemain yang lain di tim lain, saya rasa UiTM dapat memberi saingan. Faktor ekonomi semasa tidak menghalang penganjur Lito di Langkawi 2016. Ciclista Sports Sdn Bhd mencari penaja. Terbaru, syarikat tayar terkenal dari Itali muncul selaku penaja buat kali ketiga untuk LTDL. Ia sekaligus melancarkan urusan penganjuran yang memakan belanja RM16 juta. Edisi ke-21 yang akan berlangsung dari 24 Februari hingga 2 Mac depan terus mendapat sokongan pihak penaja. Siang tadi, Ciclista Sports Sdn Bhd mendapat tajaan syarikat pengeluar tayar dari Itali, iaitu Vittoria. Hadir sama pada majlis penyerahan tajaan ialah pengurus Asia Pasifik Vittoria, Frank Levering. Peranan Vittoria pada edisi kali ini ialah sebagai pembekal neutral service seperti mana perlumbaan Tour de France dan Giro di Italia. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif LTDL, Emir Abdul Jalal memberitahu, dua lagi penaja besar akan diumumkan minggu ini. Sedikit perkembangan jaguh Bina Badan Negara, Sazali Samad. Walaupun masih lagi menunggu keputusan rayuan hukuman daripada Persatuan Bina Badan Malaysia, PBBM, Sazali terus fokus menjalani latihan harian dan komited terhadap tugasan. Walaupun masih belum mendapat maklum balas daripada pihak persatuan, atlet berusia 48 tahun ini tetap melakukan harapan tinggi agar rayuannya diterima. Ini kerana semangatnya bertanding masih lagi tinggi. Bagi saya, okay, buat masa ini walaupun keputusan itu tak ada lagi ya, pada pihak persatuan, tapi saya macam biasa, saya kerja dengan pihak Majlis Sukan Negara dan juga latihan pun sebelah tengah hari. Tapi lepas tu sambung kerja macam biasa. Mana latihan saya teruskan seperti biasa. Walaupun tak ada perkembangan terkini, rasa tak ada apa pun yang saya nak bagi tahu lagi. Kata memang sentiasa komited pada kerja lah sekarang. Sazali sebelum ini dijatuhi hukuman pergantungan 4 tahun selepas gagal ujian doping yang dilakukan sebelum menyertai kejohanan Bina Badan Asia ke-49. Hukuman berkuat kuasa 22 September lalu. Walau bagaimanapun, Sazali diberikan tempoh selama 3 minggu bermula dari tarikh hukuman untuk mengemukakan rayuan. 82 helai jersi latihan pasukan bola sepak JDT antara yang dirampas dalam serbuan di Bazar Karat, Johor Bahru oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, KPDNKK Johor. Selain jersi, turut dirampas ialah produk-produk yang berkaitan dengan pasukan bola sepak berkenaan. Serbuan dilakukan di dua gerai hasil aduan orang ramai dan risikan selama seminggu. Rampasan dianggarkan bernilai RM6,000. Dapat lihat bahawa ini merupakan satu pasaran, ya, pasaran yang agak menarik, terutamanya di kawasan seperti Pasar Malam, Pasar Borong, ya, termasuklah Pasar Karat yang kita pergi tu, Bazar Karat, ya. Jadi harga yang ditawarkan oleh mereka ni lebih kurang di antara RM50 hingga RM100 seunit. Itu pun mengikut jenis dan juga kualiti. Kesemua rampasan disita mengikut Seksyen 8-2-B Akta Perihal Dagangan 2011. Difahamkan, produk tiruan berkenaan dibuat di Thailand sebelum dipasarkan ke negara ini. Harga pasaran sebenar jersi JDT termasuk jersi latihan ialah RM189. Hanya 45 pengedar rasmi yang dilantik Johor Southern Tigers ketika ini. Muhammad Mokhtar berkata demikian dalam satu sidang media di Johor Bahru yang turut dihadiri penerbit eksekutif JDT TV, Raja Fauzil Akmal Raja Zainal.
Baik, terima kasih Syah untuk perkembangan sukan seketika tadi. Malaysia sumbang lebih 2.5 juta ringgit kepada pelarian kanak-kanak dan wanita Syria yang berada di sempadan Lebanon dan Jordan. Sumbangan tabung kesejahteraan kanak-kanak sedunia dan Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri Menteri dan Timbalan Menteri Bakti itu disampaikan dalam satu majlis di Seri Perdana Putrajaya. Isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansur menyampaikan sumbangan tersebut kepada Ketua Setiausaha Kementerian Luar, Dato' Othman Hashim. Ia bertujuan membantu mengurangkan kesengsaraan dan kesulitan hidup pelarian berkenaan menghadapi cuaca sejuk. Daripada jumlah itu, tabung kesejahteraan kanak-kanak sedunia menyumbang $500,000 Amerika atau 2.09 juta ringgit, manakala bakti sebanyak RM418,000. 1.5 juta ringgit diperuntuk kepada pelarian di sempadan Lebanon dan 1 juta ringgit kepada pelarian di sempadan Jordan. Mendiami sebuah rumah sewa yang usang, seorang pengawal keselamatan di Kuala Terengganu tetap gigih membesarkan 5 orang anak termasuk anak sulungnya yang merupakan orang kelainan upaya OKU. Itu yang terpaksa diharungi Muhammad Najib Ismail bersama isterinya sejak lebih 10 tahun lalu. Lebih menyedihkan, Muhammad Najib 39 tahun turut menghidap kencing manis dan tidak dapat melakukan kerja berat akibat kemalangan jalan raya. Manakala isterinya hanya bekerja sebagai pembantu kedai makan. Anak sulung pasangan ini, Siti Akilah Najwa, 9 tahun disahkan mengidap sawan sejak kecil dan kekurangan zat dalam badan. Namun demi desakan hidup mencari rezeki, pasangan ini terpaksa meninggalkan Siti Akilah kepada 4 lagi adik-beradik lain walau usia mereka hanya antara 2 hingga 7 tahun untuk menjaga kakak mereka. Dah biasa tu yang kadang-kadang sampai dia kurus, sampai dia masuk hospital sekat, pernah masuk ke ICU semua sebab kekurangan zat sangat. Orang kata air dalam tubuh tu kering. Prihatin dengan nasib yang menimpa keluarga kurang berkemampuan ini, anak syarikat kerajaan Terengganu, EPIC, berhad tampil menghulurkan bantuan. Menurut pengurus besarnya, Rusdi Ngah, pihaknya memperuntukkan RM7,000 bagi membantu keluarga tersebut dalam tempoh setahun. Bantuan merangkumi bekalan susu khas, lampin pakai buang dan makanan. Dan kita still lagi melihat apa-apa bentuk bantuan yang perlu, yang boleh kita ketengahkanlah, yang boleh kita bantu. Contohnya mungkin dengan kerjasama Atra JKK untuk menyediakan sebuah rumah yang lebih sempurna lah untuk keluarga ini lah. EPIC turut mempertimbangkan untuk mencari sebuah kediaman lain bagi menempatkan keluarga itu. Baik, dan sudah 8 berakhir di sini dan sebelum berpisah kita saksikan trailer filem Ola Bola. Walaupun baru 4 hari ditayangkan di 126 pawagam seluruh negara dan Brunei, filem Ola Bola sudah berjaya mengutip 2.5 juta ringgit dengan kata Assalamualaikum. Dan salam sejahtera.